untuk menuju dalam base dan dia satu mic check highlight lagi. Mau perangnya enggak? Boleh, eh Bruno no flicker ya, Bruno no flicker. Itu dapat banget. Nice one. Nice, nice one. Ampun, eh Bruno rata. Bruno flicker. Rata deh. Yeah, nice bodoh. Nice. Udah dia mati. Engki, engki. Mau ke mana? Ya Allah. Ayo tengah, ayo guys. Eh, no flicker. Ini nih yang ada, guys. Nice dude. Hai, let's. Jangan ngomotor gua end sayang. End sayang. End, nice. Gak nyampe. Mati tuh, nice. Go. Mati. Nice. Nice one. Gas. Go. Maju tuh, pelan-pelan. Nice. Mati dia. Let's go. We can win this. Nice. Let's go. Nice. Karina ya. Fight. Nice. Nice. Bisa-bisanya.